Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, how are you? Okey, saya hope semua dia dah masuk dalam channel sekarang. Okey. Uh, so terlebih dahulu um, uh, dijemput eh uh, kita memulakan kita punya uh, kuliah petang ni dengan bacaan doa oleh saudara Husin dari A3 T3. Okay, Husin Uh, yes, teacher. Dengar. Ha, okay, dengar. Uh, A'udzubillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalati wassalamu ala ashrafil anbiya al Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma khutah alayna. Hikmataka wa insyur alayna. Min rahmatika ya arhamah rahimin. Rabbi syrah wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi zidna ilma nafi'a wa zidna fahman wasi'a walhamdulillahi alamin amin amin ya rabbil alamin Okay, so Hussein awak boleh stay je kat situ eh kamera tak okey lagi ke ah tak okey tu gelap ya yeah. oh Ah tak apalah awak boleh stay je ya yeah, dekat situ. Ah awak boleh nampak kan chat-chat ni semua. Ha, hmm, boleh. Ha. Okay, in case uh, masa saya tengah uh, present uh, kuliah, uh, kalau ada apa-apa pertanyaan, awak terus excuse saya. Eh? Okay, kita tunggu seorang lagi. Uh, Abdullah, mana Abdullah ni? Okay, uh, dah ada, dah, dah masuk dah ya. Selamat sejahtera. Okay. Okay, selamat sejahtera Whitish. Siapa lagi dah masuk? Izatul. Ha, gambar siapa tu? Okay, Nurul Fahana dah masuk juga. Okay, lain mana? Ha, saya bagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Siapa tak jawab ke lagi? Ha. Oh, ni ada new student ni. Eh? Ha, siapa ni Nurul Arifah Syakirah ni? Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Nak belajar account ni hari ni. Okay. Uh, mana lagi student? Sekarang dah berapa orang dah? Cuba tengok jap. Dekat YouTube ada berapa orang? Ha, uh, Rafiq pun dah masuk. Berapa orang tengah live, tengah, live sekarang? Cuba tengok. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam madam. Ah, ha, okay. Uh, ha, macam mana saya nak tengok dekat YouTube ni? Hmm. Oh, baru 21. Oh. Dah, YT saya dah saya dah ni dah tadi. Ha, saya dapat dah awak ni Ha, okay, tahu. Alright. Lagi Farisha Alisa ada. Hafiz ada. Okay, so ah uh, today we going to continue our lesson with a new topic that is topic 10 accounting for liabilities okay so that's mean that uh, kita dah dekat nak exam ni because we have uh, 11 until topic 11 yeah okay uh, okay saya nak main-main dengan awak, dulu ha ni Hana Hana Sofia dah masuk Okey, lagi siapa? Uh, Sahwanah Rais. Cuba update sekarang tengah berapa orang? Hai Madam, hai. Irdina. Okay, Irdina dah masuk lagi. <coughs> Okey, saya tengah tunggu Abdullah ni tak ada. Okay, kalau in case uh, Oh ke ada kelas tu tak habis lagi Okay, sekarang dah pukul 3-5 minit eh uh, Sepatutnya dah habis dah Ada berapa? Ada 26 Ah, uh, Maksudnya ada kelas kelas apa yang tak ada lagi sekarang ni? Maybe dia orang tak habis lagi kelas kot <laughs> Okay Okay, Laila dah ada. Echot dah ada. Lagi guys mana? Firdaus mana Firdaus? Okay, ah, ni guys ada. Eh, Nunisa. Ah, ni. Najibuddin, okay. Okay, saya akan uh, mula dalam masa satu minit lagi, eh. okay aida assalamualaikum Waalaikumsalam, warahmatullahi ya eh? selamat petang ha afis kata uh, faiz kata selamat petang azim ha, pun dah ada good dah masuk madam mana ni Uh, uh, Abdullah awak, uh, awak kena klik link saya bagi tadi, then dia akan masuk dekat sini saya tak nampak lagi awak dekat sini so saya tak dapat nak invite Azim ada, okay good okay Arifuddin, okay next awak pula eh Arifuddin hmm, Abdullah, ada masalah kot Okay. Alright. Okay, so saya ingat uh, we continue our lesson. Ya, yeah, takut nanti tak sempat habis. Okay, so sekarang dah berapa orang? Okay. Okay, welcome Abdullah. Ha. Saya ingat next saya nak jemput tiga orang lah. So kita ada empat orang dekat konti. Ha, macam tu eh. Okay, now tadi kita dah baca ah, dah. Alhamdulillah ya. Yeah. So uh, now kita continue dengan our topic, new topic topic 10 that is accounting for liabilities. Okay I hope that everybody uh, have your nota depan awak semua and then boleh follow eh dengan saya punya kuliah. Okay. Um, okay, so saya nak teruskan. Okey. Semua orang boleh nampak kan? Uh, accounting for liabilities. Okey. Sekejap. So, nanti uh, Abdullah dan uh, Husin jika ada apa-apa soalan sambil tu awak tengok eh uh, uh, ruangan chat. Awak boleh nampak kan? Uh, jika ada soalan awak terus uh, yeah. excuse kan? Okey. Okey, now uh, kita start ya. Yeah. Nanti takut lambat habis. Okey, accounting for liabilities ya. Yeah. Peraccounting untuk liabilities. Okay, so in this topic, we will discuss uh, definition and types of liabilities uh, and current liabilities yeah, in this video. For non current liabilities and presentation of liabilities in the statement of financial position, we will discuss in video part two. So, this one is a video part one. Okay, definition and types of liability. Okay, liability is a company's financial debt or obligation that arise during the course of its business operation. And liabilities are settled over time through the transfer of economic benefit, including money, goods or services. Okay, itu bermaksud apa? Itu bermaksud liability adalah hutang atau obligasi, obligasi iaitu kewajipan kewangan syarikat yang timbul semasa operasi perniagaannya. Dan liabiliti diselesaikan dari masa ke semasa melalui uh, pemindahan faedah ekonomi termasuk wang, barang atau perkhidmatan. So when we talk about liabilities, we talk about debt. Yeah? Okay. And types of liabilities, there are two types of liabilities. First is current liabilities. Current liabilities is a company short-term financial obligation or debt that are due within one year or within a normal operating cycle. Okay, itu bermaksud current liabilities is a liabilities masa that is uh, hutang jangka pendek. Ya, yeah, syarikat yang perlu dibayar dalam masa satu tahun atau dalam kitaran operasi biasa. So when we talk about current, that's mean within one year, not more than one year. And second type of liabilities is non-current liabilities. That is a long-term liabilities consists of debt that have a due date greater than one year in in the future. Okay, maksudnya uh, liability tidak semasa ini adalah Terdiri daripada hutang yang mempunyai tarikh akhir ataupun tarikh tamat pembayaran yang perlu dibuat lebih dari satu tahun di masa hadapan. So, when we talk about non-current, uh, liabilities ke asset ke that means more than one year. Okay, next. Okay, so that is uh, the types of liabilities. Okay, now uh, kita masuk current liabilities. Okay, current liabilities. Okay, the classification of current liabilities. First is current liabilities of certain amounts, and current liabilities of estimated amounts. That means um, current liability ni terbagi kepada dua juga. Eh, satu is current liabilities of certain amount tu adalah eh uh, liability pasti current liabilities of estimated amount tu maksudnya adalah liability dianggarkan. Okey now kita akan tengok satu-satu ya. Current liabilities of certain amounts. Okey so what is the characteristic of current liabilities of certain amount? Apa tadi? Liability pasti. Okay, the characteristic is the amounts and the maturity of liability can be determined accurately. The level of certainty of the liability can be determined. Okay, ini bermaksud jumlah dan tempoh liability dapat ditentukan dengan tepat. That's why kita panggil dia liability pasti. And tahap kepastian tanggungan dapat ditentukan. That's mean kita tahu dengan accurately, dengan tepat sekali, okey, maklumat ah, uh, liability pasti ni, ya. Yeah. Uh, contohnya apa, uh, berapa amount dia, okey, bila nak bayar, berapa nak bayar, berapa persen yang kena bayar, semua maksudnya kita tahu. Kita tahu can be determined accurately. Okey, for example, yang awak biasa tengok adalah current liabilities short term uh, short term notes payable dividend payable accrue expenses or expenses payable and unearned revenue okay all these liabilities you have learned before yeah okay now kita tengok satu-satu we look one by one okay firstly is accounts payable i know you know what is accounts payable right Okay, accounts payable is amount owed to suppliers for goods or services purchased on credit terms. Okay, and the general entry is debit purchase, credits, accounts payable. Okay, so ini bermaksud apa? Accounts payable ataupun account belum bayar adalah Jumlah terhutang kepada pembekal untuk barang atau perkhidmatan yang dibeli secara kredit. For example, purchase 15,000 goods on credit terms from Syarikat Indah on 16 February 2020. Okay, so what is the general entry? Debit purchase 15,000 and credit accounts payable 15,000. Why we credit accounts payable? Because it is liability When liability increase We credit the liability Okay Okay next I think uh, yang ni awak dah boleh faham ya yeah? Okay next is notes payable Okay awak biasa dengar kan uh, Notes payable Okay Actually notes payable divided into two short terms note payable and long term notes payable so short terms note payable is include in current liability while the long term notes payable is include in non current liability okay now we take a look what is a uh, notes payable Okay, notes payable is a written promissory notes or agreement signed by the company and it is payable within the year. Okay, company re recognize liability to repay principal amount borrowed and interest on specific date in the future to the bearer and it is frequently issued to meet short term financing needs. Okay, so apa maksud dia? Okay, notes payable ni adalah satu nota janji. Notes payable ni dia berbentuk macam kertas ya, perjanjian. Kertas perjanjian yang uh, bertulis yang ditandatangani oleh syarikat dan ia adalah hutang dalam jangka masa setahun. So notes payable ni adalah perjanjian di mana syarikat mengakui bertanggungjawab untuk membayar balik jumlah pokok yang dipinjam dan faedah pada tarikh tertentu pada masa akan datang kepada pemegang. Okay so when uh, we talk about notes payable that's mean dia ada principal amounts and we have to pay the interest so bear in mind when we talk about notes payable mesti ada principal and interest so the interest yang kita kena calculate dan ia sering dikeluarkan untuk memenuhi keperluan pembiayaan jangka pendek because short terms so jangka pendek that's mean dalam masa setahun kita kena bayar. Ya. Yeah? Okay. So example, the Valley Chamber Orchestra signed a 10,000 60-day note payable in exchange for some remodeling done in its lease office space. Okay, dekat sini awak nampak sign a 10,000. 10,000 tu adalah nilai pokok, the principal amount. 60 days note payable maksudnya 60 days tu is uh, the maturity date tempoh dia uh, 60 days is 2 bulan uh, dia maksudnya dia kurang daripada setahun so dia termasuk dalam short term short term notes payable macam ni kita nak tahu dia tu notes payable ke account payable jika dekat soalan tu ada perkataan notes maksudnya dia adalah notes payable dan dia bukannya account payable Actually account payable dengan notes payable ni sama je. Eh? Dia punya konsep. Cuma notes ni dia ada nota perjanjian. Okay. So ah, uh, this company dia nak buat ah uh, construction lah dekat office space dia. Eh? So what is the journal entry? Okay. First to record cash receive. Cash receive apa? Kita kan ah uh, hutang. Uh, maksudnya kita membuat pinjaman. So, masa kita pinjam, kita dapat cash, betul tak? So, to record uh, the cash received is debit, cash or bank, credit, notes, payable. So, student, awak kena tengok dekat soalan tu. Jika ada perkataan notes, maksudnya awak akan credit, notes, payable. So, when you receive cash, because you borrow something, you, you borrow money. Okay, so debit cash. And credit notes payable, okay. And then to record the payments of the notes and interest at the maturity date. Maturity date ni maksudnya apa? Uh, tarikh matang, okay. So tarikh matang dia adalah dalam masa sixty days, okay. Selama maksudnya dia pinjam dalam masa dua bulan sahaja. So we have to record the interest, yeah ada ke orang bagi pinjam free-free? Tak ada kan? Ha, uh, so dia akan kenakan interest so we have to pay. Okay so uh, so we have to declare the interest expenses. So debit uh, ni masa kita masa kita dah cukup 2 bulan kita kena bayar hutang balik kan? So debit not payable. Okay pada harga nilai pokok the principal amount And debit interest expenses uh, because siapa yang nak bagi kita pinjam free-free saja Mesti dia kenakan kita interest So debit interest expenses and credit cash Cash tu maksudnya kita bayar balik uh, notes payable yang kita uh, hutang tadi Okay kita hutang secara notes payable tadi Okay now kita nak faham lagi we look at the example 2 short term notes payable a company borrow 20,000 from the bank and sign a promissory notes on 1st January 2020. 60 days notes payable. Annual interest rate is 12%. Assum assumption, 365 days per annum. Okay, so sekarang dia dah bagi assumption 365. So, eh, tak, pay tak payah nak pening-pening lagi cakap uh, satu tahun ada ada yang tahun lompat Ada yang tahun biasa uh, So just 3, 6, 5 days Okay And then uh, Which one is the principal amount? 20,000 Okay so maksudnya kita pinjam uh, Company pinjam selama 60 days 2 bulan sahaja Okay and the rate of interest is 12% Okay so instruction prepare Journal entries to record cash received issued from notes payable satu, and the secondly to record the payment of the notes and interest on the maturity date. Maturity date maksudnya pada tarikh matang, okay? Maksudnya pada tarikh kita bayar hutang balik. Okay, so uh, the journal entry first is to record the issuance of the notes payable. Okay, so debit cash. Ni masa kita mula-mula buat hutang, kita dapat duit. Okay, so debit cash or bank twenty 20000 Credit notes payable twenty 20000 Okay, and then uh, dia adalah berapa tarikh matang dia? Dua bulan kan? Okay. So to record the payment of the notes and interest on the maturity date, So tarikh matang dia adalah March 1st 2 bulan Okay So debit Ini kita nak bayar hutang balik So kita debitkan Notes payable 20000 Debit interest expenses 39452 And credit cash RM20,394.52 Okay so how did you get the interest expenses Okay, you calculate the principal amount 20,000 multiply by the rates interest 12% multiply by uh, berapa berapa lama dia pinjam tadi? Dua bulan saja. So, 60 days over 365. Sebab dalam soalan dah given. Okay. So, bila awak darabkan, awak dapat 394 sense uh, 52 Okay So Dari sini awak boleh nampak eh Awak pinjam RM20,000 Okay dalam masa 2 bulan Awak kena bayar rm RM394.52. Di mana RM394.52 is the interest Okay boleh faham ke tak? Cuba baca sikit uh, Husin dan Abdullah Dia orang faham tak? Ada respon tak? Uh, tak ada. Yep. Tak ada. Tak ada respon. Hmm. Faham pun tak ada. Tak <laughs> ada respon. tak ada. Ya yeah, so. Mana dia orang ni? lagi ha, lagipun kita bila kita buat streaming ni kita cepat daripada dia orang sebenarnya. So macam kita kena tunggu jawapan dia orang. Ha, nanti tak malam lagi tu adalah yang respon. Fahamlah apalah. Masa awak tengok YouTube awak macam saya tengah cakap dengan awak kan ah, tapi sebenarnya saya kita ni lebih uh, berapa saat tah lebih cepat daripada dia orang eh still tak respon lagi dah ada dah ada dah, dah. Hmm. ada tak yang cakap yang tak faham hmm setakat ni tak ada okey so kalau tak ada kita continue with uh, next uh, Carolabitis tadi ya. Eh? Okay. So next, okay, kita tengok example 3. Ada lagi example 3. On 1st November 2020, Smart Touch borrow RM10,000 from First Street Bank at 6% for 5 months. Accounting period ending on 31st December. Okay, as usual, eh, accounting period is important things that you have to know when you are calculating interest ke depreciation ke ah uh, that's why uh, you have to know the accounting uh, period ending bila because okay because ah uh, dia kita ah uh, dia meminjam on 1st november okay, so 1st november until uh, 31st december baru 2 bulan tapi Okay, kita pinjam selama 5 bulan. So, lagi 3 bulan tu akan dibawa ke uh, next accounting period. Yeah. Okay, so uh, we took a like, uh, we uh, apa? take a look at the journal entries. Okay, so what happened on 1st November? Okay, on 1st November is the date that we borrow money from street bank. So debit cash ten thousand, credit notes payable ten thousand. Okay, to record cash receive. Okay, yang ni boleh kot Okay, and then uh, the accounting period ending at 31st December. So, masa 31st December pun kena buat journal entries. Okay, sebab apa? Uh, sebab kita nak nak kira interest dia masa ni. Okay, so ah uh, masa ni dia belum tarik matang. Sebab tarik matang dia dua bulan. Eh, lima bulan. Okay, so bulan tiga nanti baru dia punya tarik matang. Okay, now on 31st December kita kena declare interest expenses. Okay, so how to calculate the interest expenses? The principal amount 10,000 multiply by the interest rate 6% multiply by 2 over 12. Kenapa 2? Sebab baru 2 bulan. Dia pinjam 1 November until 31st December is 2 months. So 2 over 12. So uh, you get 100. Okay, cuma kira betul tak semua? 10,000 times 6%. Okay. Multiply by 2 over 12. Okay. 100. <coughs> okay. Kenapa 2 over 12? Kenapa bukan 2 over 5? Kan dia punya uh, pinjam 5 bulan. Kenapa bukan 2 over 5? Kenapa 2 over 12? Okay. Yang ni saya nak tengok. Siapa nak jawab? Husin boleh jawab tak? Buat, uh, dah habis tempo perkaunan? Hmm, bukan um, Soalan saya Kenapa kita darab 2, 2 per 12 Bukannya 2 per 5 Oh uh, Setahun 12 12 bulan uh, Okay hmm. Okay thank you betul Okay uh, normally uh, Student make mistake Dia buat 2 over 5 Okay, five tu adalah jangka masa pinjaman. Ya, yeah. sekarang ni kita nak kira bulan. Dalam setahun ada dua belas bulan. So mestilah two over twelve. Ya, yeah. jangan sekali buat two over five. Okay. So uh, credit apa? Interest payable one hundred. Kenapa interest payable? Sebab kita bayar bila? Kita bayar masa tarikh maturity. Masa tarikh matang. At the date of maturity. So sekarang kita tak bayar lagi interest. So that's why kita kreditkan interest payable. Okay, next general entries is on the date of maturity. On 31st March. Kan dia pinjam selama 5 bulan. Kita start daripada bulan November 1st. So November, December, January, February, March. Okay, so 31st March is the maturity date. Ah ha, masa maturity date lah kita nak bayar hutang maksudnya kita nak bayar pokok dan juga interest dia sekali okey but kita telah melangkawi uh, accounting period accounting period dia adalah 31 December so how you uh, write a journal so debit notes payable 10000 is the uh, principal amount okey debit interest expenses okey interest expenses adalah tarikh antara uh, 1st January until 31st March. Sebab yang tu belum kira lagi kan? Lagi 3 bulan. Ya? Yeah? So 10,000 the principal amount multiply by interest rate 6% multiply by 3 over 12. Okay. 3 over 12 maksudnya ada lagi 3 bulan kan? Okay. So that is the interest expenses you get 150. And then you also have to debit the interest payable. Interest payable 100 yang kita record on 31st December. Okay. So how much that you have to pay? Okay. So credit cash 10,250. So ini adalah bayaran hutang. Di mana 10,000 is the mature uh, is the principal, Uh, amount and 250 is the interest Okay, boleh ke tak boleh? Saya nak tengok audience jap Faham? Uh, faham Madam uh, tu? Baru eh, baru keluar dia punya faham-faham tu sebab lambat sikit Okay, but, uh, but I want to know whether you understand or not the notes fable sebab notes payable selalunya masuk dalam perperiksaan. Kan? Aa, sebab tak ngam lah takkan asyik-asyik tanya account payable kan? Earned revenue tu semua awak dah master. So aa, apa nama? Aa, notes payable. Okay faham ke tak? Sebab aa, example 1 tadi dia simple. Sebab aa, accounting period dia dalam masa tahun yang sama. Okay, uh, untuk uh, contoh yang example 2 ni, okay, awak dapati yang dia punya uh, accounting period dia tengah-tengah, uh, berada di tengah-tengah masa dalam masa dia meminjam tu. Okay, so you have to treat the journal entry uh, seperti itulah, ya. Yeah. Okay, boleh tak saya continue? Ada tak apa-apa nak tanya? Uh, Echot kata ulang sikit yang 31 March. Oh, okey. Mana ah uh, so okay, saya nampak. Echot ni si, si siapa kan? Siapa Echat lah Aisha, Aisha. Aisha. Ha. Uh, ulang sikit yang 31st March boleh tak? Okey, boleh, boleh. Okey. So saya mm um, Okay saya share screen balik. Okay kita kita start balik dari mula eh. Kita start pinjam satu November. Kita pinjam selama lima bulan. So satu November dia punya tempoh dia adalah first November until thirty first March. Betul tak? Sebab lima bulan. Cuba kira November, December, January, February and March. So The maturity date is on 31st March. Okay, however, okay, masa kita meminjam tu, kita telah melangkaui the accounting period. The accounting period is on 31st December. Okay, so what happened? On 31st December, you have to write a journal that you have to declare the interest expenses. So how to count or calculate the interest expenses 10,000 the principal multiply by the interest rate okay multiply by 2 over 12 kenapa 2 sebab baru 2 bulan berlalu that is november and december so you get 100 okay so kita declare interest expenses on 31st december is 100 tapi kita belum bayar lagi kita bayar interest pada masa tarikh matang. Tarikh matang dia adalah 31st March tahun depan tu. So that's why kita kreditkan interest payable 100. Interest payable maksudnya belum bayar lagi kan? Hmm. So kita simpan dekat sini. Okay. So pada tarikh matang, okay dah sampai masa je on 31st March, kita kena bayar hutang. Okay so what is the general entries is, kita debitkan notes payable that is the principal amount ten thousand. Okay, ini fahamkan. And kita kena declare interest expenses. Okay, interest expenses yang kita de kena declare adalah tiga bulan saja sebab dua bulan dah kita dah declare pada tiga puluh satu Disember. So pada tiga puluh satu Mac kita declare selama tiga bulan saja. So ten multiply by 6% multiply by three over twelve. Tiga bulan kan? January, February and March. So you get the interest expenses is one hundred and fifty. Okey tapi kan kita ada interest payable yang kita dah declare pada tiga satu December awak kena kontrakkan dia balik. Kalau tidak nanti interest payable tu akan jalan je sampai tahun sampai beli bila, bila kan? Okey that's why you have to kontrak Debit interest payable 100 Eh Okay Interest payable ni kita debit ke 100 Okay so interest payable dah kosong-kosong Okay now Credit cash 10,250 Okay So maksudnya apa 10,000 is the 10,000 Is the Principal amount And 250 is the interest Total interest Total interest ni di mana 100 kita dah declare tahun sebelum and tahun ini kita declare 150. Okay, short. Faham ke tak? Yang lain-lain faham ke tak? Ah, cuba tengok Echot dah ada respon belum? Okay, and the narration is Ah uh, ini kan tarikh maturity, tarikh matang dia. To record. Uh, to record. Paid notes payable and interest at maturity. Okay. Bukan paid ni. To record payment of notes payable and interest at maturity. Yeah. Okay, Alhamdulillah ada tak Echot cakap apa-apa? Hmm. Tak ada. Belum oh, lagi. So ada. faham kot ya. Hmm. <laughs> okay, hmm. saya saya teruskan dulu. Nanti kalau ada sesiapa ah, uh, awak beritahu ya. Okay. So um, Okay, kita ada example for for short term notes payable. Okay. Hope lepas ni awak lagi faham on 1st february 2020 chumi borrow 25000 from anna bank at 10% for 7 months and the accounting period ending on 31st march ah tengok dia punya accounting uh, period dia ending 31st march pula eh Okay, dia borrow for 7 months so firstly you have to uh, determine the the apa dia punya uh, tempoh dia so tujuh bulan uh, kita beli kita borrow on first February so bila dia tarikh matang February, March, April, May, June, July, August. Okay, so August is the tarikh matang. So between uh, February and August, kita telah melangkawi the, the accounting period on 31st March. Okay, kalau kita dah melangkawi, awak kena buat macam example 3 tadi. Okay, so the, the journal entry is, okay, firstly, what happen is on 1st February, you have to record uh, the notes payable uh, received, yeah? Okay, so debit bank, sebab kita dapat from Anna Bank, RM25,000 and credit notes payable RM25,000. Okay, ini adalah pada tarikh kita mula-mula pinjam on 1st February. Okay. So, uh, next uh, general entries is on bila? 31st March. Sebab dia melangkaui the accounting period. So, on 31st March, debit interest expenses 417 and credit interest payable 417 Kenapa kita kita kena uh, kenapa kita buat interest payable sebab kita belum bayar lagi interest payable okey so bila kena bayar interest interest kena bayar pada tarikh matang so tarikh matang dia tadi kita kira bulan ogos kan okey so sekarang tak boleh bayar lagi so that's why kita buat interest payable 417 macam mana dapat 417 Okay, the principal is 25,000 Multiply by the interest rate 10% Okay, multiply by 2 over 12 Okay, so tadi uh, kita borong bila? First first February kan? Ya? Okay, so February and March Baru 2 bulan kan? So 2 over 12 So dapat 417 Okay Okay itu kita kena declare interest eh. Okay and then uh, general entry lagi is on the maturity date. So when is the maturity date? 31 August. Tadi kita dah kira 7 months kan? So on 31 August kita nak bayar hutang sebab dah sampai tarikh matang. Okay so debit notes payable 25,000 is the principal amount. Interest expenses uh, Tadi kita dah kira interest expenses 2 bulan So antara uh, 1st April until 31st August April, May, June, July, August is 5 months Kita kena declare the interest expenses Okay macam ni dapat? 25,000 the principal Okay multiply by the interest rate 10% Multiply by five over twelve. Okay five ni macam mana? Daripada satu uh, April hingga 31 first August. Okay that's why I dapat one thousand and forty-two. And then ada lagi kita debitkan juga interest payable. Interest payable daripada 31 March tadi four hundred and seventeen. So credit. Bank maksudnya kredit kita kena bayar hutang tu melalui bank 26,459 Okay so maksudnya apa uh, Dalam 26,459 ni 25,000 is the hutang the principal amount And uh, 1,459 is the interest Okay so far ada soalan tak? Nama juga ni pasal not spayable. Tak. Okey, tak ada eh. Okey, tak ada. So kita teruskan dengan slide terus Next slide. Okey, accrued expenses. Okey, I Okey, saya rasa awak dah faham dah eh what is the accrued expenses. Accrued expenses ataupun Uh, belanja tak akru, Eh? Okay, so kita ulang kaji balik. What is the accrued expenses? Expenses incurred but not yet paid or all recorded at the statement date. Okay, the end of accounting period. Okay, example is salaries payable, interest payable, taxes payable, and rent payable kita tak pakai accrued eh uh, accrued tu pun boleh uh, tapi kita uh, guna terms uh, payable so apa maksud accrued expenses ni ataupun uh, belanja tak accrued ni adalah jumlah yang uh, terhutang kepada pembekal untuk barang ataupun uh, sorry sorry accrued accrued expenses is a expenses incurred iaitu perbelanjaan yang dilakukan tapi Uh, belum dibayar atau dicatat pada ta tarikh uh, at the end of accounting period Ya yeah, maksudnya apa tadi? Uh, kita dah beli ya, yeah, sesuatu barang tu atau services Tapi kita belum bayar lagi Ataupun uh, sesuatu barang dah dapat ya yeah, ataupun services tu dah berlaku Tapi kita belum bayar lagi uh, that That's mean by expenses, uh, accrued expenses, ataupun expenses payable. So uh, accrued expenses also include in current liabilities. Yeah. Okay. So okay, we take a look at uh, for some example. Okay, to record accrued expenses at the end of accounting period. So debit expenses credit expenses payable. Okay expenses tu you have to name the expenses such as salary expenses ke rent expenses ke macam tu eh. Okay when we make a payment okay we have to record the payment of accrued expenses. So kita kontra balik the expenses payable so kita debit expenses payable and credit cash or bank. Okay, we take a look at example 5, accrued expenses. On 31st December 2010, which is the, the end of accounting period, the business has not paid the pre premise rental of $1,500. The payment of rental is scheduled on 15 January 2011. Ah, uh, so maksudnya faham kan? Maksudnya um, sewa sewa premis ni adalah 1500. Okey. Ah uh, kita belum bayar lagi tapi kita dah duduk dah, kita dah sewa dah rumah tu. That premise, okay? And the rental is scheduled, dijadualkan untuk dibayar on 15 January 2011. Instruction, prepare relevant journal entries. Okay, so the solution, to record rent payable at the end of akan uh, a reporting period. So debit rent expenses 1,500 and credit rent payable 1,500. Kenapa kita credit rent payable sebab kita belum bayar lagi. Payable is belum bayar. Okay, but we have to declare the expenses, that is the rent expenses. And then kita akan bayar pada Uh, 15 kan 15 uh, January 2011 So masa kita bayar kita debitkan Rent payable tadi 1,500 And credit cash Because we paid so we credit cash Or bank 1,500 Okay Next is unearned Revenue unearned revenue Ataupun hasil belum Terperoleh Okay, unearned revenue also include in current liabilities. Okay, so unearned revenue is performance obligation or liability is incurred when cash has been received in advance. Okay, of providing a product or a service. Ah, maksudnya apa? The amounts received in advance will be categorized as liability until the product or service has been delivered to customer. Revenue has been earned. Okay, so ini bermaksud unearned revenue or hasil belum terperoleh adalah liability yang berlaku apabila tunai telah diterima sebelum produk ataupun services disediakan. Okay. <tuh> And Uh, jumlah yang diterima terlebih dahulu akan dikategorikan sebagai liability, sehingga produk atau perkhidmatan dihantar kepada pelanggan. Okay, so we look at example. Okay, unearned revenue. Okay, contohnya uh, kalau hotel an rent revenue so revenue ni jadi rent revenue kalau airline ya yeah, kita beli tiket okey kan kita, uh, kan kita kena beli tiket awal kan so the airline company dia uh, dia akan record unearned ticket revenue dan bila uh, penumpang naik pesawat dia akan declare revenue that is the ticket revenue okay dan seterusnya okay. To record cash received in advance and the related increase in liability so debit cash or bank and credit unearned service revenue this is when we receive money from customer eh and then to recognize revenue when the product or service has been delivered to customer okay debit unearned service revenue and credit service revenue. Okey, pada masa uh, produk ataupun servis dah sampai kepada pelanggan, then baru kita boleh declare revenue. So that's why kita kreditkan service revenue and debitkan semula unearned service revenue. Okay. So, okay. Kita take a look at example 6, unearned revenue. On 1st February 2011, the business received an order from customer and it had been paid fully $6,000. Nevertheless, the service will be delivered later on 25th March 2011. Okay, maksudnya pada 1st February 2011, uh, company dah terima 6,000 from customer but the service delivered On 25th March 2011. Okay, so instruction prepare relevant journal entries. So first of all, kita record dulu to record cash receipt from the order that is on 1st February 2011, debit cash or bank 6000 and credit unearned service revenue. And then when we deliver the product to customer, So we have to recognize revenue. Okay. So on 25th March uh, 2011, that is when the product or service has been delivered to customer. Debit unearned service revenue 6,000 and credit service revenue 6,000. Okay, so itu adalah contoh uh, Current apa contoh uh, current liabilities of certain amount. That mean liability pasti. Certain amounts mean uh, kita pasti jumlah dia interest dia berapa bila nak bayar. Okay. Now the sec the second type is current liabilities of estimated amounts. Estimated amounts means liability dianggarkan. Okay. So Okay, current liabilities of estimated amount is liability that exists but not know the exact amounts. The amounts of liabilities is therefore estimated according to prior experience with the product. Okay, example warranty. Okay, so uh, liability dianggarkan ni bermaksud liability telah wujud tapi kita tak tahu jumlah sebenar yang berlaku okey that's why kita kena anggarkan so macam mana kita nak anggarkan amount dia okey so the amount of liability is therefore estimated according to the prior experience with the product maksudnya oleh itu kita nak anggarkan dia adalah dengan jumlah liability tersebut mengikut pengalaman se sebelum ni Maksudnya, um, okay, contohnya kita uh, beli handphone. Okay, beli handphone tu mahal kan? Ya, yeah, seribu, dua ribu, ada lima ribu, enam ribu. Okay. So, normally, produk-produk macam ni, dia ada warranty. Warranty means jaminan. Okay, warranty means um, jika apa-apa berlaku to that handphone, then you can complain. Okay, you can come forward to the shop. Okay, then awak minta sama ada uh, to repair or to ganti the handphone. Okay, tapi warranty ni ada tempo, kan? Okay, handphone awak boleh pakai sampai 2-3 tahun, 4-5 tahun, betul tak? Okay, tapi warranty dia normally 1 tahun saja. Okay, dia tak kasih lama-lama lah. Sebab ah uh, wear and tear kan? Okay, so jika uh, dalam masa setahun tu apa-apa uh, yang berlaku pada handphone tersebut okay, tapi bukan disebabkan oleh awak lah, disebabkan oleh technical eh, then you can uh, come forward to the shop that you buy the phone and claim whether to apa tadi? Satu, uh, to repair the product. Okay, nombor dua whether to ganti semula. Ah, uh, produk tersebut. Okay, so uh, apa masuk tadi estimated uh, uh, current liabilities of estimated amount means kita tak tahu jumlah dia. Uh, sebab mana kita tahu kan? Kita jual handphone. Mana kita tahu berapa banyak handphone yang akan rosak? Ah, uh, that's why dia termasuk dalam liability dianggarkan. Yeah, okay, so. Contoh yang paling bagus adalah warranty iaitu jaminan. Okay, now kita tengok what is warranty. Okay, warranty is an agreement that guarantee a company's product against defect of quantity or quality or performance in a specific period of time after the sales. Okay, normally after 60 days ke or one year from the date of transaction. Okay. So itu bermaksud warranty tu apa? Is an agreement. Iaitu perjanjian yang menjamin produk syarikat daripada kecacatan, kuantiti, kualiti atau prestasi dalam jangka masa yang ditentukan selepas penjualan. Okay, normally is one year or oh, tengoklah barang apa yang awak beli. Eh? Okay, warranty liability. Okay, warranty liability ni apa pula? Tadi warranty, now is warranty liability. Okay, dulu uh, ada separuh buku tulis warranty payable. Okay, dia sama je. Kalau awak uh, tengok warranty payable ataupun warranty liability, dia adalah benda yang sama. Tapi normally kita tak panggil warranty payable. Okay, kita panggil warranty liability. Memang liability betul lah warranty ni. Yeah? Okay, warranty expenses will be recorded in the same accounting period where sales have been generated. This is because the expenses occur when the sales is made, not when the warranty claim is paid. So ini kita tengok konsep expenses recognition. Okay, so apa maksud dia? Ya, yeah. Warranty reliability ni adalah perbelanjaan warranty ataupun jaminan yang akan dicatat dalam tempoh perakaunan per yang sama di mana penjualan telah dihasilkan. Okay, maksudnya kita jual je barang tersebut, kita terus record warranty reliability. Okay, boleh faham ya? Saya ulang. Warranty liability ni maksudnya okey apabila kita jual saja barang yang ada warranty kita terus record warranty liability. Warranty liability ni adalah payable eh. Yeah. Okey kenapa kita kena record terus because this is because the expenses occur when the sales is made. Okey maksudnya ini adalah kerana perbelanjaan berlaku semasa penjualan dibuat. Okey, bukannya ketika tuntutan jaminan dibayar. Ha, maksudnya uh, bila katakan ada defect dekat produk yang awak jual tu nanti customer akan datang claim, betul tak? Okey, so uh, untuk uh, konsep expenses recognition adalah uh, apa tadi? Kita kena declare expenses apabila ia telah benar-benar berlaku. Maksudnya apabila Penjualan itu dibuat uh, Bukan pada masa orang datang klaim Tadi uh, baru kita nak declare Warranty liability. Uh, bukan ya So next uh, How to make A general entry First okay To record sales on credit Okay contohnya tadi apa Kita ada buat sales kan Okay sales tu katakan kita jual Handphone secara Credit. So debit accounts Receivable and credit sales. Okay. And at the same time, you have to record warranty expenses. Jika barang yang kita jual tu ada warranty, so straight away you have to record warranty expenses. So debit, warranty expenses, credit, warranty, liability. Okay. So ini kita dah buat catatan dah masa kita mula-mula jual. And then within warranty period katakan warranty period dia setahun ada client datang claim okey then dia kata handphone dia rosak then awak tengok oh rosak ni tak teruk sangat kita boleh repair okey if repair to repair defective product sold under warranty catatan jurnal dia adalah debit warranty liability and credit cash kenapa kita kreditkan cash sebab kita repair handphone tersebut. Siapa yang repair? Kita ke? Bukan kita repair. Kita hantar kepada tukang repair kan? Tukang baiki handphone. So, bila handphone tu dah, dah dah diperbaiki, so we have to pay the tukang baiki handphone tersebut. That's why kita kena keluarkan cash. That's why credit cash. Okay, ini first situation. But if uh, client yang datang tu, dia claim handphone dia ni langsung awak tengok memang total loss, memang tak boleh pakai dah. Okay, kalau memang tak boleh pakai lagi, dia masih lagi dalam warranty period. So, you have to ganti. Ganti that handphone. Okay, so you have to apa? Replace. Okay. Jika case, you have to replace the defective product sold under warranty. So, catatan the journal entries are debit warranty liability and credit inventory kenapa inventory because you have to replace a new handphone to the customer ah uh, sebab dia ada warranty lagi memang tak boleh pakai memang teruk so awak kena bagi dia new handphone Okay. so that's why credit inventory so i hope that you can um apa uh, tengok ya yeah, the perbezaan kalau repair credit cash kalau replace, credit, inventory. Okay, so now kita tengok example seven. Warranty, liability. Okay, the business has made 250,000 sales in 2019. <coughs> According to prior experience with the product, about 2% to 4% goods sold are defective. Therefore, the business reasonably estimate 3% of sales are defective within the warranty period and they will be replaced or repair. Okay, faham ke maksud dia? Okay, maksud dia dalam tahun 2019, okay, kita ada jual produk sebanyak RM250,000. Okay, berdasarkan pengalaman lepas, produk ni rosak antara 2% hingga 4%. Okey oleh itu perniagaan ya yeah, buat uh, menganggarkan 3% of sales are defective. <coughs> kita anggarkan 3% produk akan rosak within the warranty period ya yeah, dalam masa warranty period. Okey so sama ada kita nak replace ataupun kita nak repair. Okey instruction prepare general entries to record sales and warranty expenses. B, the actual warranty expenses is $7,000. Prepare the journal entry if first situation, defective goods are repaired and second situation is defective goods are replaced. Okay, now dia dah uh, catat dekat sini the warranty expenses is $7,000. Okay, now kita make a journal entry. Okay. Uh, question A. To record sales on credit. Okay, dia dah cakap tadi. In 2019, our sales, okay, is uh, 250,000. Okay, secara kredit. So, debit uh, secara kredit ke cash? Okay, kalau cash, kita debit cash. Kalau secara kredit, kita debit accounts receivable RM250,000. Okay, macam saya kata tadi, if uh, the product has warranty, so straight away, you have to record general entries of warranty expenses. So, debit warranty expenses and credit warranty liability 2500 So macam mana dapat 2,500? Okay, so awak buat calculation. Kita punya sales adalah 250,000 multiply by multiply by 3%. Tadi dia dah cakap kan 3% of defective. Okay, so darab dengan 3% dapat 7,500. So ini adalah maksimum Okay, uh, orang yang akan claim berdasarkan pengalaman lepas kan? Okay, 7,500. Okay, and then what happen within the warranty period? Ah, uh, dia kata ada 7,000 yang defect. Okay, if repair defective product or sold under warranty is we debit warranty liability 7,000 and credit cash 7,000. 7,000 ni mana dapat? Dalam soalan ada bagi. Yeah. Kita bajet 7,500 yang akan claim. Tapi yang claim hanyalah 7,000. Uh, that's why kita anggarkan saja. Kita tak pasti kan. That's why dia termasuk dalam uh, liability of estimated. Okay. Ini is the first situation. If we repair. Second situation, if We have to replace the product. Okay, to replace the defective products sold under warranty means kita debit warranty liability RM7,000 and credit inventory RM7,000. Okay, senang ke tak? Okay, so untuk hari ni sampai setakat itu sahaja. Okay, eh? So um, pelajaran baru yang awak dapat hari ni adalah apa? Yang awak baru yang account payable, unearned service revenue, eh apa lagi? Uh, uh, apa tadi? Accrued expenses uh, yang tu ada biasa. So hari ni kita belajar yang baru adalah notes payable dengan warranty. Okay. Is there any question? Kalau Husin dengan Abdullah ada soalan pun boleh terus on mic ya. Eh? Okay, members on the floor. Ada soalan tak? Faham tak? Understand, Madam. Hmm. Aiman. Siapa ya Aiman? Okay, faham. Alhamdulillah. Echok dah faham dah? Okey, Asyik dah faham. Okey. Lagi? Fahanah pun faham. Oh, Whitech kata no fashion. Okey. Hmm. Natasha? Natasha? Tak ada soalan madam. Uh, semua dah nak habis cepat dah, dah. Dah penat dah. Dah satu jam dah ya. Okey Hafiz faham. Okey. So no question eh. Semuanya faham. Alhamdulillah. Betul. Okey so um, kita baru habis uh, types of liability dengan current liabilities. Okey. So on next uh, next video is about non-current liabilities. Okay, non-current liabilities tu adalah mm, kebanyakannya adalah liabilities yang awak baru nak belajar. Eh? Especially yang tak ada basic lagi. Okay, so kalau dah faham, since sekarang pun dah pukul 4 lebih. Okay, so saya ingat kita tutup. Ya, yeah? Wan Afiqah. Alright. Safwana. Okay, faham. Okay, so kita tutup je lah kuliah kita. Ya. Yeah? Uh, dengan Husin Husin are you there? Uh, yes, madam. Okay, so kita uh, tutup kuliah kita dengan uh, tasbih kafarah dan surah al-as. Okay, Husin Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. <todohi> Wala as innal insana lafihus illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqqi wa bil Amin. Okay, thank you ya yeah, Husin uh, dan juga Abdullah ya yeah, for your commitment. Next, uh, saya nak ajak semua orang masuk konti. Uh, maybe next saya nak ajak tiga orang pula eh sebab macam ada space lagi ni tiga orang. Okay. So kalau tak ada apa-apa, okay kita end our broadcast. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, bye. Okay, mana nak end broadcast?